dia 150. Tapi bila menunggang tu dah macam 250 lah. Dia punya performance, dia punya ratio dia macam best sikit lah bila bawa motor. Dengan muatan belakang dan comel kan. Tapi masih gagah naik bukit dengan gear 3 lah. Cornering okey, tapi cuma bahagian seat lah agak melengkupkan. Mungkin saiz dia kot. Saiz pilihan lah. Saiz pilihan dan saiz seat. Tapi bila lama-lama okey lah. Boleh tahan lah, tak adalah sampai kejang ke apa. Tapi bila time cornering tu tak ada rasa buang ke, rasa goyang lebih ke, tak ada lah. Very stable. Frame dia pun not bad. Kukuh lah. So rasanya mungkin untuk D-Tracker 150 ni, frame dan absorber yang dipilih oleh Kawasaki adalah pilihan tepat lah. Satu pembaharuan. Cuma bab seat tu lah, nak kena, kalau kecil kena comfortable sikit, lembut sikit ke kan. Si pilihan lah. Seat pilihan lah, tapi Seat tak pilihan. sesuai pula pilihan kalau buat seat besar. Tak, kalau macam bukan lebar sikit bentuk tu. Tak, bila dia besar seat belakang, so dia dah tak ada dah ciri-ciri off-road, ciri-ciri motocross. Betul? So dia lebih kepada endurance punya motor, dual purpose. Ini dah lebih kepada motocross. Tapi tayar dia. Tayar je. Ini IRE. IRC. IRC betul. IRC 12080. Depan 180. Tapi cornering kita tak boleh nak 45%. Dia hanya boleh 55-60. So bila 45% kita kena full rest. Mungkin beban belakang berat lah. Belakang berat, so dia dah lowered sikit. Kalau naik single rider mungkin boleh lagi 40% kan. 40% cornering lah. Handling dia dah memang motocross. Design dia motocross kan. So kedudukan rider sendiri kena ke depan sikit. Kalau ke belakang dia macam cacat. So kena ke depan. So center weight dia memang dekat tank lah. Dekat tank ni center weight lah. Kalau duduk belakang sikit dia macam cornering tak best. So bila duduk center weight dekat tank, so boleh lah untuk handling. Dia 150 single cylinder. Ini kalau tak salah ni 170 carburetor lah. So single block 1.0 4 speed. Tapi 4 speed dia very powerful. Kalau tayar dia besar sikit lah. Ni 14. 17 lah sedap. 17 lah kan. 17 besar sangat, tak sesuai. Besar 16 okey lah, 16 okey. 14 ni kurang sikit lah. Tapi kita tak tahu lah macam nak test untuk motocross kan. Kita try motocross, dah try off-road lah, off-road. Boleh dapat off-road pun best juga. Balik. Tapi kalau kawan boleh bagi harga rendah sikit okey lah. Itu okey, 150 dalam market kat Malaysia ni. Kalau bagi rendah sikit okey lah. Mungkin sebab dia punya brand dah stable. Itu the quality still. So diorang ada macam diorang dah ada dah ada ranking. So jadi
Dia jual mahal pun. Dia ada momentum tau, kawan dia ada momentum. So dia macam ada KLR, KLX. Dia tracker, so dia ada momentum. So barang dia keluar kualiti, so harga banyak ni pun, so dia tak ada hal. Sebab beli ataupun belah lah. Sebab dia ada penggemar. Dia ada peminat lah. Peminat dan penggemar Kawasaki brand. 安那我也是要下去跟他安。 Artis.